Assalamualaikum. Yuk hulu nenek. Kita masuk dapur lagi. Hari ni nenek nak masak mi birthday. Tapi masak lebih sikit tau. Sebab Tok Noh nak bawa pergi terawih. Alhamdulillah. Ini adalah antara bahan-bahan yang Nek Mami gunakan. Dan juga sayur-sayuran yang Nek Mami gunakan. Panaskanlah minyak menggunakan api yang sedang ya anak-anak. Tumislah dua sekawan bawang putih dan bawang merah. Tumis-tumis-tumis sehingga ia wangi ya. Sudah boleh masukkan daun sup. Tumis-tumis-tumis sehingga daun tu wangi. Masukkanlah lada putih dan dikacau-kacau-kacau sehingga rata. Masukkanlah juga lada hitam. Pijan suka letak lada hitam daripada lada putih. Nek Mami gunakan kedua-duanya. Minta maaf, Mak. Air dahaga tak ikut resepi you. Sorry. Sudah boleh masukkan daging cincang. Kacau-kacau-kacau sehingga rata. Sudah boleh masukkan air rebusan udang. Sudah boleh masukkan udang dan dikacau-kacau-kacau sehingga rata. Sudah boleh masukkan fish cake dan kacaulah sehingga rata. Sudah boleh masukkan kesemua air rebusan udang ya. Masukkanlah sayur kailan dan tomato ya. Masukkanlah juga kubis dan carrot. Jangan lupa masukkan sos tiram dan digaullah hingga rata. Sudah boleh masukkan mi dan dikacau-kacau-kacau sehingga rata. Hai, part ni dah tak boleh kacau rata lagi anak-anak. Berat dah. Sudah boleh masukkan garam. Nenek letak 4 sudu kecil sekali garam ya anak-anak. Pas rasanya. Akhir sekali, bolehlah masukkan jejari ketam ya dan dibalik-balikkan sehingga rata. Taburlah bawang goreng. Jangan lupa tuang minyak bawang putih dalam 4-5 sudu. Ini untuk menambahkan enak lagi mi ini anak-anak. Nenek tak gunakan tube penyedap. Itu sebab resepi nenek banyak menggunakan sayuran, minyak bawang putih dan air rebusan udang ataupun tulang ayam ataupun dagingnya. Alhamdulillah, mi birthday sudah siap. Syukur alhamdulillah rezeki dapat berbagi di sana sini. Syukur, terima kasih ya. Budi temankan nenek di dapur memasak. Salam sayang, jumpa lagi.